Assalamualaikum. Apa khabar? Hari ni hari Isnin 19 Oktober 2020. Saya on the way nak pergi recording dekat rekaman muzik Ara Damansara. Okay, hari ni saya ada recording untuk lagu Tola'al Badru Alaina. Daripada ini projek Astro eh. Astro Oasis. Astro Oasis untuk Maulidur Rasul. Dapat pahala. Muzik ni digubah oleh Wan Saleh dan Ikwan Fatania. Oh, Wan Saleh ah, Wan Saleh. Saya nak balik ya, saya datang sekali. Bukan nak balik dah. Hai, balik. Balik nak exercise sebab nak viral macam fan club. Ok, tengok ni semua, kepada semua musician-musician yang nak meningkat naik eh. Tengok ni, contoh pen ni eh. Saya memang bagi kredit tinggi ni. Datang dia datang awal tulis kan. Memang aku tak tulis lah, memang tak pandai tulis. Tengok. Lagu ni dinyanyikan oleh Mawi, La Ahmad, Azam Syab, Fat Majid, Papan di Jawa. Papan di Jawa betul. 18 kali di Papan di Jawa. The board at Java. The board at Java. Okay, kita try jamming eh. Boleh. Nak silent. Yes, tak payah nak da bam bam tak nak. Yes, dia ada sliding. Yes. Alright. Rakam bis ni. One two. Oh, sorry aku. Alamak, ni viral lagi. Aku confused. Viral lagi. Tolong jangan salah petak je. Ya ready. Oh, kat sini aku jangan sorry. 2 3 4. Ni jap eh. Kalau kat sini banyak muted lagi boleh. Macam ni. Kau nak buat yang tu sekarang. Ezah, cuba try cuba tengok pattern tu. Okey. Ah, cuba try. Macam tu? Try. Tu. Yes. So, ya? Yeah. Second round dia ada singgah. Kan dia apa? Key apa? G. Kan pergi B
every first bar, every first round A minor, every second round A minor, D, ada singa D kan? Ada. Alright, aku tak perasan. Tak payah de, banyak, kau banyakkan benda-benda slide de. Okay, alright, jom. Yes, jom. Okay. Tak, aku tu baca ni, dia ada 3 kali, ada 4 kali. Aku tu baca yang atas pula. Okay. Mahal tu. Ambil apa bar keempat bar keempat pula. Yang round keempat boleh? Yang dia tukar pergi C. Okay, alright. Oh, sorry. Pakai D bukan, aku main asal apa, Over F sharp. Jangan. Kalau tak silap aku lah. Apa bunyi? Dalam Entah. Kuat juga dia menangkap ni. Kenapa dia rekod sekali Rekod sekali kau apa? Kau boleh tak main-main sekali lagi? Boleh. Dalam, apa tak boleh? Tak maaf saya ada silap. Boleh. Kenapa? Tak, sebab dia aku apa, mic tu pun masuk juga. La ilaha illallah subhanaka inni kuntu minazzalimin. Okey. Jadi kita main dari atas lah. Boleh. Ha, barulah clean. Tak ada apa-apa. Betul. Betul. Besar, tak sebab tadi phantom power on, so ada dua signal masuk. Okey. Jadi dia bagi dua. Stress ni ambil level. Tadi itu lain, itu second round. Okay. Second round. Okay, jom. Bismillah. Mana dia? Dekat situ nak masuk ke next pick round. Pick up. Something like that. Country punya benda . Gerbrooks. Okay. Gerbrooks. Gerbrooks. Everything. Boleh. Show gratefulness.
Aduh. Tak apa. Pergi bawah boleh? Betul eh? Nak high bukan nak low. So sebab feel tadi dah sedap, aku dah suka dah feel tu. Okay, dah sedap. So kita ambil macam tu je. Blues sikit, blues. Blues, blues sebab dia dia feel tu kan. Boleh tak? 17. Check yang tadi okey kan? Kita dengar, okay, kita dengar. Dah tak perlu tu dah. Yang penting bam-bam tu je penting. Yang lain aku suka kau. Dengan chord penting jelah, janganlah. Ambil dia pick up sekali ya. Boleh pick up sekali. Boleh, boleh. Dua bar, dua orang kali je. Kan? Okay, so cerita dia, kau kena banyakkan benda pentatonik. Kau tak boleh benda-benda yang sebelah-sebelah tu. Ha, okay, okay, faham, faham. Tak boleh, tak boleh ada D. Dia jadi tak, dia jadi tak tak country tu. Faham, faham, dia, faham. Kena banyak benda macam tu kan, ha, supaya dia. Okay, apa? Sini, sini. Okay, ha. So daripada mana? Daripada next tu, nak okay, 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 okay. Ha, sambung sebelah. Mana awak pergi ni? Tak ada over-over si Syak tu. Salah, salah. Aku salah peta pula. Okay, okay. Aduh, setiap hari saya peta. Okay, jom, jom, jom. Okay, okay. Dekat tu, ha? Depan tu. Oh,
captain yang apa yang program eh. So dia rest kat sini. Kan? Kan ni note dia, ni rest. Kau punya rest awal sangat. Oh, so kau nak panjangkan sikit. Panjang lagi sikit. Oh, okey faham. Okay, so panjangkan sikit eh. Boleh. Panjang sikit. So kita sampai situ ah. Dengan yang belakang ni jangan lupa bend down. Okay. Tapi aku simpan. Daripada orang main jo ni. Siul. Rasa macam nak makan benjo. Rasa nak makan pun. Nice, sedap. Lazat berkrim, disukai kita. Kita je suka. Dengan distro tak suka pun. Ni apa benda ni, banyak sangat dia kata ni. Situ E minor eh? Aku ingat C. E sebab dalam demo kau E. Betul lah. C over E kot. Rasa okey kot sebab dia dah ada rasa punchy tu pasal dah tengah lagu kan. Okey. Aku ada pilih cermin. Jaya, awal.
masuk ke verse ni tadi. Aku nak pilih. Okay. Memang aku di sini. Boleh kot. Walaupun dia tak tak kena tu ni. Tapi dia tapi okey sebab dia sebelah-sebelah. Kenyang-kenyang gila. Macam siap dah pen. Okey. Macam siap dah. Ni dia orang buat untuk apa macam komersial lah ni. Maulidi Rasul. Maulidi Rasul punya projek ni. Sirosis. Baik, baik, baik. Jadi macam mana bos? Kita selesai. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Selesai. Alhamdulillah. Selesai. Sedikit info, cik. Sedikit info, perkongsian info buka untuk tu lagu Tola Al Badru Alaina ni adalah nyanyian daripada kaum Ansar menyambut kedatangan Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Kalau tak silap saya. Betul. Kalau tak silap saya. Betul betul. Jadi tapi dia bukan macam dia tak adalah lagu kan. Dia lagu tak ada. Dia macam tu lah. Al-Badru. Alah kan. Dia tak adalah. Pola al ada harmoni. Tak adalah harmoni semua. Rupanya ada dah. Tak tahu. Allah alam. Allah saja tahu. Alhamdulillah settle. Melody tu memang. Jumpa lagi. Solat jangan tinggal. Assalamualaikum. Yang salah petak.